Salam sejahtera semua, saya Albert Tay Selamat kembali ke channel saya Reform Mati Baik Hari ini terdapat dua isu besar Saya ingin berkongsi dengan saudara-saudari semua Saya berharap seluruh rakyat Malaysia Nampak bertambah licik, keji Dan jahat ini para pemimpin DAP Hari ini Saya ingin menggunakan perkataan licik uh, Keji dan jahat untuk menggambar, Menggambarkan seorang pemimpin uh, DAP selaku menteri di dalam kabinet madani namanya Nga Koming ha, lihat gambar ni Nga Koming jika saudara dan saudari menganggap Perdana Menteri Anwar Ibrahim adalah Raja Spin di kalangan masyarakat orang Melayu saya boleh pastikan Nga Koming adalah Raja Spin di kalangan orang Cina tiada orang Cina lain yang boleh lawan dia apabila berbohong terutamanya uh, membuat janji atas langit Memang itulah bidang dia. Malilah kita sama-sama lihat gambar ini yang memaparkan muka Nga Koming dengan Ketua Pemuda DAP U Ka Leong dengan tulisan bahasa Cina. Ya, gambar ini. Saya dapat ini gambar daripada potah berita Cina yang rasmi. Adakah anda tahu apa yang dikatakan oleh dua biawak ini? Ya. Adakah anda bersedia untuk mengetahuinya? Sebelum saya memberitahunya, pastikan jantung kamu kuat ya. Sebab kandungan yang saya akan cakap nanti pasti akan buat kamu marah. Percayalah saya. Baik, Raja Spin Cina ngoming kata dalam bahasa Cina bahawa secara asasnya kerajaan madani telah mengiktiraf UEC. Okey, UEC bermakna Unified Examination Certificate. Dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai CJ peperiksaan bersepadu. Untuk sekolah menengah pendirian Cina di Malaysia Saudara dan saudari semua Kamu dengar jelas ya Ngakoming kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim Telah membenarkan calon-calon UEC Memohon masuk ke universiti awam Dengan syarat Tambah dua subjek Di dalam SPM Tambahan daripada ketua pemudanya, Wu Kaliang kata Kerajaan Madani telah mengiktiraf Bayangkan Dia kata Kerajaan Madani telah mengiktiraf UEC Menunjukkan bahawa Pakatan Harapan telah Menunaikan manifesto pilihan Raya mereka saya mencabar dua ekor biawak ini cakap semula apa yang dikatakannya dalam bahasa Melayu. Jangan cuba main helah dua alam, cakap dengan orang Cina lain apabila berhadapan dengan orang Melayu cakap lain. Pemimpin seumpama inilah yang merosakkan perpaduan kaum negara kita gara-gara untuk mencari modal politik. Justru itu, saya melaborkan ha, mereka sebagai biawak kerana biawak ini adalah binatang yang busuk serta boleh hidup ha, dalam dua alam di atas darat ataupun di dalam air saya ingin mengingatkan semula pemimpin DAP yang pura-pura bodoh sekarang cuba mengerirukan masyarakat China berhubung manifesto pilihan raya yang dijanjikan oleh mereka adalah mengiktiraf UEC tanpa syarat jangan cuba mengerirukan uh, kaum China untuk dua pemimpin DAP biawak ini. Sekiranya pengiktirafan UEC dengan syarat tambahan dua subjek iaitu bahasa Melayu dan sejarah dalam SPM MCA telah berjaya mendapatkan tawaran tersebut sejak tahun 2013 uh, daripada Najib Razak ketika beliau menjadi Perdana Menteri. Namun, pertubuhan pendidikan Cina nama singkat Tongzum menolak tawaran tersebut daripada kerajaan Barisan Nasional ketika itu. Tetapi hari ini DAP pula memanipulasikan benda yang sama untuk menipu kaum Cina. DAP jangan kamu lupa semasa kamu menjadi pembangkang selama beberapa dekat bagaimana pemimpin DAP menunggang isu UEC ini untuk menghasut orang Cina ingat tak DAP apa yang kamu buat semasa itu mencetuskan fenomena uh, bangsa Cina rasa terpinggir uh, mula maki hamun dan benci dengan kerajaan ketika itu ingat DAP ini yang kamu cetuskan semasa itu samalah apa yang berlaku hari ini semasa ini. Saya nampak dalam social media, masyarakat China, dia maki hamun habis-habis dan benci dengan pemimpin DAP kerana asal ni pemimpin DAP buka mulut, pasti berbohong. Ya. DAP, DAP, jangan kamu anggap rakyat right Malaysia, ya, ingat kita ni bodoh. Seolah-olah kita tidak tahu agenda tersembunyi serta permainan politik kotor kamu. Okey, begini cara saya harus menggambarkan situasi ataupun kedudukan DAP semasa ini. Mereka sentiasa berwayang di depan pelbagai bangsa untuk mengambil hati ke semua pihak. Namun, ekornya terkeluar. Hanya mereka sendiri tidak perasan, tidak tahu. Seluruh masyarakat Malaysia telah nampak ekor busuknya. Hanya dia sendiri tidak tahu. Ya? Isu kedua yang saya ingin sampaikan hari ini Watak utamanya juga ialah ngakoming. Mari kita sama-sama lihat video ini. Walaupun dia berucap dalam bahasa Cina, tetapi saya telah menterjemahkannya kepada bahasa Melayu. Uh, sila lihat sari kata di dalam video ini di atas. Ya. anda bertanya saya satu kata, kita ini berjaya sangat berjaya. Berjaya dan berjaya. Malaysia ada 222 kata 我们算到人头算到满了，只有八十四，完全没有资格能够单独执政，所以我希望在这新的一年里面，希望联盟会全百尺竿头，全力以赴。我们诚恳,恳地呼吁全国的选民，来一届大选，让西蒙能够赢一、一、二，可以顺利执政，全面改革。 Tak perlu the hell was that all about? dia ingat dia sendiri sangat pandai. Apa yang dia kata dalam bahasa Cina, dia ingat orang Melayu tidak tahu. Tetapi dia silap. Dia tidak jangka tiba-tiba wujud Saya bersedia membantunya terjemah kepada bahasa Melayu untuk memberitahu seluruh rakyat Malaysia. Apa yang dikatakannya? Ngakomeng kata pendakberan sebagai untuk ini sangat susah. Kasian dia. Susah dia kata. Kerana tangan dan kaki, ha, mereka diikat. Ya alamak. <laughs> Okey, kita semua tahu dalam kerajaan madani hari ini parti terbesar adalah Pakatan Harapan. Seterusnya adalah AMNO Barisan Nasional dan parti yang ketiga terbesar adalah uh, gabungan parti sawak GPS, kan? Oleh yang demikian, perkara ini sangat menarik perhatian orang ramai sebab kita ingin tahu siapa yang hebat sangat yang boleh mengikat kaki dan tangan. Ini pakatan harapan dalam kerajaan. Ngakoming mendakwa pakatan harapan hanya mempunyai 84 kerusi parlimen. Tidak layak untuk memerintah sendiri. Justru itu telah menghalang mereka melaksanakan reformasi secara menyeruru. Okey, Sangat dahsyat tuduhan Ngakoming ini Apa yang dikatakannya Telah menuduh UMNO BN Baisan Nasional Dan GPS Yang ikat tangan dan kaki Pakatan Harapan Sehingga kerajaan Madani gagah melaksanakan Reformasi Iaitu Perubahan secara menyeruruh Aduh Aduh Okey, hari ini baru saya tahu bahawa Pakatan Harapan gagal menunaikan janji reformasinya kerana semuanya adalah salah parti politik lain, terutamanya Amno, BN dan GPS yang berada di dalam ini kerajaan madani hari ini. Menurut dakwaan Ngakoming, segala kegagalan reformasi adalah punca daripada rakan segabungannya, seolah-olah rakan segabungannya yang silap, yang bodoh. Ha, mereka seolah-olah tidak berguna langsung. Segalanya bukan tanggungjawab pemimpin pakatan harapan terutamanya DAP. Aduh, apa ni? Dia cuba mengalihkan tanggungjawab tentang kegagalan reformasinya kepada parti-parti lain. Nampaknya AMNO, BN dan GPS telah dijadikan kambing hitam untuk DAP mencari modal politik. Nampak boleh tahan juga ini cara DAP memanipulasikan keadaan dengan menggunakan bahasa Cina untuk meracuni fikiran masyarakat Cina. Nampak? Sanggup tikam kawan dalam segabungan untuk meminta nyawa politik supaya kekal berkuasa. Saudara dan saudari semua, jangan lupa di dalam ucapannya, Ngakoming menyeru kepada pengundi di seluruh negara dalam pilihan raya umum akan datang, pastikan Pakatan harapan boleh menang 112 112 kerusi parlimen supaya boleh memerintah dengan lancar. Nampak sudah hasrat dan hala tuju DAP. Jelas. Niat mereka adalah memerintah sendiri tanpa memerlukan mana-mana parti lain. Kerajaan perpaduan yang ditubuhkan oleh AMNO, BN dan GPS hari ini bukan secara jujur dan ikhlas. Pakatan Harapan hanya mengambil kesempatan kerana tidak cukup nombor untuk tubuh kerajaan. Masing-masing mempunyai motif tersembunyi. Saya percaya apabila AMNO uh, uh, BN dan GPS nampak video saya ini berhubung kenyataan ngakoming di dalam bahasa Cina mereka akan sedar bagaimana DAP menggunakan sentimen tersebut untuk menghasut fikiran orang Cina untuk supaya boikot dan menolak parti politik lain walaupun yang berada di dalam kerajaan perpaduan hari ini di dalam pilihan raya umum yang akan datang. Jika Pakatan Harapan berjaya mendapat 112 kerusi parlimen dengan memerintah uh, sendiri UMNO, BN dan GPS Tidak lagi mempunyai kegunaan atau nilai politiknya Pasti mereka akan ditanam oleh Pakatan Harapan Lihatlah percaya saya Saya betul-betul tidak faham Mengapa sekumpulan orang yang mempunyai niat tersembungi Saling tikam-menikam Dia tikam kamu, kamu tikam dia Boleh bekerjasama Luar biasa landscape politik di negara kita Masing-masing pakai topeng muka uh, Berbeza Tetapi boleh duduk bersama Hah! Uh amalan untuk penonton semua Pemimpin DAP pandai mereka mula merancang untuk melaksanakan agenda agendanya secara tersembunyi dengan bahasa Cina supaya tidak diketahui oleh bangsa-bangsa lain. Namun, mereka akan gagal kerana muncul Albert T. Saya akan mendedahkan segala bentuk hasutan dan kaedah mereka cuba mencetuskan persepsi di kalangan masyarakat Cina. Seterusnya kita lihat satu lagi video berhubung satu lagi kenyataan di dalam ucapan ngakoming dalam bahasa Cina. Lihat video ini。Kita 那些有马尚锋的阿锋嘛，啊，每天在那边，这个他的最好的朋友是吴家良，嗯，所以只要阿克马哈阿克马讲一句，吴家良讲三句，所以我们没有竞争，只是分工而已。 Dia beri. Dahsyat, daripada... dahsyat, dahsyat. Nga Komen kata dalam bahasa Cina bahawa Ahmad Saleh selaku ketua pemuda UMNO mempunyai sakit gila. Serupa kuda gila. <laughs> Apa yang dikatakan oleh Nga Komen hanya berani cakap dalam bahasa Cina. Saya menasihatkan dia, cakaplah dalam bahasa Melayu supaya Akma Saleh tahu apa yang sedang berlaku. Jangan cuba tunjuk gaya pahlawan hanya di depan masyarakat Cina. Kalau mau jadi pahlawan, kena berani. Tunjuklah gaya pahlawan kepada seluruh rakyat Malaysia. Cakaplah dalam bahasa Melayu. Nah, komik ini seolah-olah pahlawan pondan kerana strategi politiknya ibarat suara dua alam perangai politiknya sama sekali bukan lelaki maupun perempuan. Memang serupa pondan. Nama pahlawan pondan paling sesuai untuk dilabelkan kepadanya. Ngakoming, jika kamu menafikan cap pondan ini, ya cap pondan. <laughs> Saya mencabar kamu, cakap dalam bahasa Melayu. Akmal ha, Salih ini dia sakit apa? Dan dia serupa binatang apa? Cakap dalam bahasa Melayu. Nga Koming turut memberitahu kepada masyarakat Cina bahawa DAP tidak diam-diam tetapi kami membahagikan tugas untuk menentang Ahmad Saleh. Wu Ka Leong selaku ketua pemuda DAP diberikan tugas untuk melawan Ahmad Saleh. Nga Koming, dia sindir Ahmad Saleh adalah kawan terbaik Wu. Jika Akma cakap satu, Wu akan balas dengan tiga. Memberikan bayangan kepada masyarakat Cina bahawa Wu berjaya menentang Akma Saleh. Akma Saleh kalah dalam persaingan dengan Wu. Adakah apa yang dikatakan oleh Nga Koming betul? Uh, atau dia hanya shock sendiri untuk menipu masyarakat Cina supaya DAP kelihatan serupa pahlawan kertas. Tahu apa itu pahlawan kertas? Ya, yeah. senang saja dikoyak ya. Yeah. Biarlah seluruh rakyat Malaysia menilaikannya sendiri, lihat mana satu pihak yang lebih hebat dan lebih berkarisma. Sekian saja hari ini. Jika anda suka kandungan yang dikongsikan oleh saya, jangan lupa subscribe like dan share untuk menyokong usaha saya bagi membuat video pendedahan seterusnya. Letih dan amat penat untuk menyediakan video ini. Ya. Jumpa lagi. Jangan lupa lawan tetap lawan.